Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasai, Imam Ahmad. Dan lain-lain lagi mengumpulkan hadis-hadis ini. Dan diasingkan hadis yang sahih dengan hadis yang hasan, dengan hadis yang ta'if, eh, dengan hadis yang maudah. Sekarang kita hadis dibukukan semua. Zaman teknologi maklumat cukup mudah nak cari hadis ini. Kita taik perkataan keluar hadis. Nak cari riwayat siapa? Walaupun Nabi sudah wafat tetapi ajaran dia ada di hadapan kita. Walaupun dia dah mati, ajaran dia tak mati. Kathirin minal amri la yuṭīʿukum fi kathīrin min al-amri laʿanitum. Kalau di zaman Nabi hidup, Nabi taat kepada kehendak kamu. Dalam beberapa urusan menjadi beratlah kamu dan membawa dosa kepada kamu. Laʿanitum membawa masyaqqah dan membawa dosa kepada kamu. Apa yang kamu nak Nabi arah? Ucapan Nabi menjadi sabda. Menjadi perintah daripada Allah di antaranya, kecuali dalam urusan yang tertentu. Urusan dunia yang diizinkan oleh syawal. Berlaku zaman Nabi SAW, penduduk Madinah meneguskan amalan mengawinkan mayam pokok tamar jantan ke pokok kemayam pokok tamar betina. Untuk mengeluarkan hasil yang subur. Maka berlakunya pendebuan ataupun merenggiskan bunga-bunga kepada bunga yang lain. Dilakukan amalan ini. Bukan dengan kumbang yang memindah satu pohon ke satu pohon. Bila Nabi melihat apa salahnya biarkan begitu saja dengan buat. Seruahlah ke pokok tu Nabi kata. Tiba-tiba pada tahun itu mengeluarkan hasil yang tidak bermutu. Buahnya tidak subur. Mereka mengadu kepada Nabi SAW dan Nabi bersabda, Antum a'lamu bi umuri duniakum. Kamu lebih tahu tentang urusan dunia kamu. Tak kalah nak buat jalan raya, cari hadis juga. Berapa kilometer nak bina jalan raya, berapa luas. Nak masak nasi, berapa periuk hari ini. Bilanglah mereka yang hadir. Ini tak ada nas, Allah Ta'ala siah orang akal dan budi bicara kita. Di sana ada perkara yang penting. Perkara yang penting ini nak suruh Rasulullah Ta'ala ikut kita. Tidak boleh. Terutamanya dalam hukum syariat. Dalam undang-undang Allah. Pernah berlaku di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Seorang perempuan bangsawan dari kalangan Bani Makhzum telah melakukan pencurian. Sabit kesalahannya dijatuhkan hukuman hak dikerak tangannya lalu kalangan bangsawan bermesyuarat mari kita minta direngankan hukuman kerana dia seorang bangsawan mereka tak berani jumpa akhirnya minta Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu, cucu angkat yang disayangi oleh Nabi SAW menyampaikan pengaduan mereka pada Usamah melaporkan kepada Nabi SAW permohonan supaya dibatalkan hukuman hudud kepada seorang perempuan bangsawan tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam marah menegur Usama atashba fi haddin min hududillah adakah engkau memberi syafaat untuk membatalkan hukum hudud yang ditetapkan oleh Allah kemudian bangi dia keluar ke masjid menyampaikan ucapan innam ma ahlakal ladina min qablikum bidasarqadh dha'if فقط واذا سرق الشريف تركوه وايم الله لو كانت فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت يدها sesungguhnya binasa umat yang lebih dulu daripada kamu bila seorang yang lemah melakukan kecurian mereka potong tangan bila seorang bangsawan melakukan kecurian mereka bebaskan binasa umat zaman dulu Demi Allah sekiranya anak kesayanganku Fatimah binti Muhammad mencuri dan saya aku potong tangannya. Satu ucapan yang jelas. Tidak ada perbezaan. Tidak ada pilih kasih dalam melaksanakan hukum Allah. Dan tidak boleh menafikan hukum Allah. Bila Allah Ta'ala dan Rasulullah perintah, jangan buat yang lain. Kalau buat yang lain, jadi rosak membawa keburukan kepada kamu. Hari ini kita melihat berlakunya keburukan dalam masyarakat kerana memilih hukum yang lain pada hukum Allah. Di zaman dulu mereka minta Rasulullah taat kepada mereka. Patuh kepada mereka. kerana Rasulullah ikut kehendak mereka membawa mudarat kepada mereka dan dosa kepada mereka. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Tetapi Allah jadikan rasa kasih kepada iman tersemak di dalam hati kamu. Dan Allah Ta'ala hiaskan iman itu di dalam hati-hati kamu. Dan Allah Ta'ala jadikan benci kepada kubur, fasik dan maksiat tersemak di dalam hati kamu. Mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk daripada Allah. Itu semua adalah kurnia dan nikmat daripada Allah. Dan Allah maha mengetahui segala-galanya dan bijaksana dalam hukum hakamnya di antara kemuliaan dan kelebihan yang Allah Ta'ala beri kepada orang Islam. Bila tengok maksiat, rasa malu. Tengok benda yang haram, rasa nak jeluak, nak muntah. Tengok dari babi, cahaya air liur, bukan teliur, nak muntah. Kalau tengok dari babi, teliur berat kita. Tengok arak, teliur nak minum. Bila tengok arak, rasa nak muntah. Tengok dari babi, bau pun nak muntah. Ini menandakan iman ada dalam diri kita. Alhamdulillah. Kalau orang tengok daging babi teliyur menandakan iman dia tak betul. Tengok bangkai rasa teliyur nak makan bangkai, bangkai. Itu menandakan iman dia tak betul. Bila tengok benda yang maksiat yang kufur rasa jejek Rasa benci. Ini sifat yang Allah Taala tanamkan di dalam diri orang-orang yang beriman. Satu sifat yang sangat baik pemeliharaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping adanya nafsu nak melakukan maksiat dalam masa yang sama adanya perasaan benci kepada maksiat. Ini kurnia dan kelebihan yang Tuhan beri kepada orang-orang yang beriman. Satunya Allah Ta'ala mengalih kepada satu perkara yang lain iaitulah memelihara akhlak di kalangan sesama orang yang beriman dan bagaimana menyelesaikan pertelengkahan di kalangan orang yang beriman. Wa in ta'ibatan min mumini naqtatalu fa bainahuma. Dan jika sekiranya dua kumpulan di kalangan orang-orang yang beriman bergaduh maka perdamaikanlah di antara keduanya. Fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Maka jika sekiranya salah satu daripada dua itu melampaui batas, maka perangi yang melampaui batas itu sehingga mereka kembali kepada urusan Allah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu innallaha yuhibbul Dan jika sekiranya mereka kembali kepada penyelesaian Maka perdamaikan di antara keduanya dengan adil dan berlaku adil. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil. Para ulama mengatakan sebab turun ayat ini kerana adanya pergaduhan di antara sesama kabilah Ansar. Sahih riwayah mengatakan berpunca dengan lawatan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengunjungi Abdullah bin bin Ubay, pemimpin munafik yang terkenal. Kerana Anas bin Malik salah seorang penduduk Madinah mengatakan Bagus juga Rasulullah pergi ziarah Abdullah bin Ubaid. Dia seorang yang berpengaruh, Abdullah bin Ubaid ini. Tapi dialah juga pemimpin munafik yang didedahkan oleh Al-Quran Al-Karim. Dia tak boleh menyembunyikan sifat munafik yang ada dalam diri dia. Kerana pada masa awal negara Islam memerlukan pengukuhan untuk mendapat pengaruh. Perlu berjumpa dengan orang yang berpengaruh walaupun orang ini dianggap ada hal dalam hati dia tapi lawak dia kunjungi dia kalau dia tak sokong kita pun dia tak bermusuh dengan keras terhadap kita ini sikap politik yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi pergi mengunjungi Abdullah bin Ubay pemimpin munafik dalam keadaan menunggang kedai bila sampai Abdullah bin Ubay kata jangan duduk dekat kedai ini bau busuk Kedai awak ni bau busuk. Dia menghina Nabi SAW. Lalu salah seorang sahabat di kenangan Ansar. Penduduk Madinah juga mengatakan. Demi Allah. Kedai Rasulullah lebih harum daripada bau diri awak sendiri. Memarahi Abdullah bin Ubay. Lalu berlaku pertengkaran dengan salah seorang anggota kabilah Abdullah bin Ubay. Dan berlakunya pergaduhan di antara dua puak ini menggunakan tangan, menggunakan kasut, menggunakan pelepah tangan. Berpukul di antara satu sama lain. Lalu Allah menurunkan ayat. Wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bayinahuma. Jika sekiranya dua kumpulan orang yang beriman bergaduh, perdamaikan di antara keduanya. Perdamaikan di antara keduanya, di antara dua kumpulan. Perlu didamaikan. Mengikut satu riwayat yang lain, berpunca dari pergaduhan di antara Auh dan Khazraj. Auh dan Khazraj ni baik di zaman di zaman jahiliah mereka berperang, zaman Islam mereka baik. Orang-orang Yahudi yang tidak senang dengan hubungan yang baik ini melagakan mereka. Dengan mencetuskan semangat asabiyah kaum. Asabiyah kabilah masing-masing. Menghidupkan semula semangat kepahlawanan di zaman jahiliah dengan mengatakan pahlawan Aus lebih hebat. Orang Khazra kata pahlawan Khazra lebih hebat. Akhirnya kata yang aku lebih hebat, yang aku lebih hebat. Akhirnya kita buat keputusan, kita lawan balik. Tahu tahu siapa yang hebat. Senang bergaduh. Lalu Allah menurunkan ayat ini menyelesaikan pertelengkahan di kalangan dua puak orang yang beriman. Allah Ta'ala menyipatkan mereka adalah orang-orang yang beriman. Mengikut satu riwayat yang lain. Seorang lelaki berkahwin dengan seorang perempuan daripada kabilah yang lain. Lalu dia kurung isteri dia. Tak boleh ziarah keluarga dia. Isteri dia minta nak boleh ziarah keluarga. Sah izin. Ini satu hak Satu perangan Lalu si isteri menghantar utusan. Menyampaikan maklumat berkeluarganya lalu keluarga datang beramai-ramai nak bawa balik isteri ini, maka yang puak suami pun keluar beramai-ramai berlaku pergaduhan lalu Allah menurunkan ayat supaya didamaikan antara puak yang beriman termasuklah fitnah yang dahsyat, yang berlaku di kalangan orang Islam selepas wafatnya Nabi SAW yang membawa kepada peperangan di antara Sayyidina Ali karamallahu wajhah di satu pihak dengan Aisyah Az-Zubair dan Talha di satu pihak yang lain di antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah pertempuran yang menggugurkan ribuan umat Islam para ulama mengatakan tidak syak lagi Sayyidina Ali benar dalam perkara ini Muawiyah Aisyah dan Talha silap dan mereka adalah golongan yang melampau batas golongan buruk yang derhaka terhadap pemimpin yang sah para ulama mengatakan tidak syak lagi apalagi ada hadis mengatakan qatala ammar fi atum baghiyah Ammar bin Yasir telah dibunuh oleh kumpulan yang durhaka yang menentang. Ammar berperang di bawah Saidina Ali kerana Allah wajah. Namun demikian kita tidak boleh melampaui batas dalam melakukan hukum. Yang salah-salah tetapi di zaman selepas itu dihidupkan semula Pertelengkahan untuk melantik siapa yang menjadi khalifah selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak nas secara secara Siapa yang jadi khalifah? Walaupun di sana ada hadis yang memuji Sayyidina Ali. Ada. Presiden Khadir. Ada. Itu bukan bermaksud calon khalifah. Jangan salah faham. Pendapat mazhab syiah salah dalam perkara ini. Silah. Dan ada hadis yang menyebut kelebihan Abu Bakar dan Umar. Ada hadis yang menyebut kelebihan. Ada hadis yang menyebut kelebihan Osman. Ada hadis yang menyebut kelebihan Ammar bin Yasir. Yang menyebut kelebihan sahabat-sahabat yang lain. Ada hadis. Kelebihan tentang kelebihan. Tidak ada nah yang sahabat yang menentukan siapa jadi ketua negara